Para casa. Mana slipper? Mana slipper? Pakai slipper dulu. Mari back at selamat dulu. Yum. Di sekolah. Di sekolah. Ada kecil. Ya, buka pagar. Assalamualaikum. Ah. Nah, selipar. Buka selipar. Buka. Okay. Ini bagnya. Dia punya susu di dalam sini. Okay. Okay. Salam, salam. Salam aduk. Salam aduk. Bye. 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 Bye.